Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cara saya. Jadi kebiasaannya pokok-pokok yang ditanam oleh pihak kontraktor atas apa ni atas spek majlis, saya takkan buang dulu. Saya akan tanam pokok yang boleh bagi manfaat kepada manusia dulu. Ini pokok tenggek burung. Jadi nampak gaya dia, insya-Allah boleh tumbuh membesar. Jadi kita akan trim pokok ni. Kita akan trim pokok ni supaya memberi laluan kepada tenggek burung. Okay. Jadi kita dah trim. So kita dah bagi laluan matahari lebih kepada pokok yang tenggek burung yang kita tanam ni lah. Tapi saya takkan buang semua juga, supaya kita tak tahu nasib sama ada dia boleh besar atau tak. Ini pun sama juga. Saya trim atas saja. So bahagian untuk beri laluan pokok, pokok apa benda ni? Buang saya. Durian Belanda. Ini pokok salam. Ini pokok bidara. So macam di sana pun kau tengok, saya bagi laluan pokok limau purut. Saya trim atas sebab limau purut dah menjadi. Begitulah konsep eh. Jadi kita pun tak yakin pokok kita boleh membesar kan. Alhamdulillah Allah bagi izin dia membesar, jadi baru kita bagi trim dulu. Kalau dia terus membesar lagi, nanti kita baru kita potong betul-betul supaya tak terjejas langsung. Okey.